muslimin dan muslimat rahimakumullah, dalam satu kitab, kalau kita pernah belajar kitab Ta'alim Muta'alim, kan? Kitab Ta'alim Muta'alim, kitab yang memperbahaskan tentang banyak ilmu-ilmu agama secara keseluruhannya, ya. Dikatakan untuk belajar ilmu itu mesti ada 6 syarat, kan? Mesti ada 6 syarat. Ini yang penting, kan? Ini petua menuntut ilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dikatakan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Ali bin Abu Talib, ya, untuk menuntut ilmu ini menurut kitab Ta'alim Muta'alim, ya, ada 6 syarat. Apa dia syarat itu, muslimin dan muslimat rahimakumullah? Dikatakan ala lan tanalul ilmi illa bisittatin. Kamu ingatlah, dalam menuntut ilmu ini, lan tanalul ilmu, kamu tidak akan dapat ilmu, kan? Kita belajarlah sampai mana pun, kita tidak akan mendapat ilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala illa, kecuali illa. Illa alif lam alif. Kalau ila alif lam ya tu, ila kepada, kan? Kepada, ila, ke, pergi ke, itu ila. Tapi illa, apa Allah kata, wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu, illa, kecuali, ya. Jadi dalam kata-kata ini menurut kitab Ta'alim Muta'alim, kan, la ala, dan ingatlah, lan tanalul ilmi, kamu tidak akan dapat ilmu illa, kecuali bisittatin, dengan 6 perkara. Wahid, isnaini, thalatha, arba'a, khamsa, sitta, 6. Illa bisittatin. Apakah syarat dia, muslimin dan muslimat rahimakumullah? Yang pertama, zakain. Zakain apa, muslimin dan muslimat? Zakain pertama. Wahirsin yang kedua. Zakat, dan jadi saya terangkan. Zakain pertama. Yang kedua, wahirsin, kan? Yang ketiga, wa istibarin. Yang keempat, wa bulghatin. Yang kelima, wa irsyadin ustazin. Yang keenam, tuliz zaman. Allah. Ingat 6. Dah ingat kan? Saya ulang, ikut ramai-ramai. Pertama, zakain. Bukan zakat, bukan zakat, ya. Zakain, zaki. Ada orang nama Zaki tak kat sini? Anak kita ada nama Zaki. Ada jemaah nama Zakiyun. Zaki ada? Tak ada. Zaki ni apa? Okey, kita pertama dulu. Zakain. Ramai-ramai. Zakain. Wahirsin. Ha, ra, sad. Hirsin. Wahirsin. Wa istibarin. Wa dan alif sad ta ba alif ra baris bawah, tanwin di baris di bawah 2. Wa istibarin. Yang keempat, wa bulghatin. Waw, ba, lam, ghin, ta marbutah. Ta marbutah tu ta tu lah ta simpul kan. Ta marbutah, ta bulat tu, kan? Wa bulghatin. Yang kelima, wa irsyadin ustazin. Waw, alif, ra, wa irsyadin, shim, alif, dal, wa irsyadin, ustaz, guru. Alif, sin, ta, alif, zai, ustaz. Wa irsyadin, daripada Rashid. Nama Rashid ada nama anak kita, Rashid, Encik Rashid, kan?
Tu wa irsyadin rasyada. Okey, yang keenam, tuliz zaman. Ta, lam, waw, ain, tuli, tu bukan ta, tu lidah di atas. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sirata, ta, huruf ta. Tuliz zaman, ta, lam, waw, ain, zaman. Encik zaman. Zaman. Zai, mim, alif, nun. Okey, kita bicarakan satu-satu. Ni tak ada sebut dalam kitab ni. Ni kitab Ta'alim Muta'alim. Nanti kalau muslimin dan muslimat boleh buka kitab Ta'alim Muta'alim. Dia ada Ta'alim Muta'alim, ada Zadul Muta'alim. Banyak kitab-kitab yang membicarakan tentang ilmu ini. Kita pergi satu persatu dalam masa yang ada, insya-Allah. Pertama, zakain. Apakah syarat menuntut ilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala, supaya ilmu kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya Allah merahmati hidup kita, merahmati ilmu kita? Apakah petuahnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah? Kita boleh sampaikan kepada anak-anak kita di luar nanti, insya-Allah, di rumah nanti, insya-Allah. Yang pertama, zakain. Zai, kaf, alif, amzah, tanwin baris bawah. Zakain. Apakah maksud zakain? Mesti cergas. Zakiyun, cergas. Cerdas. Cergas, cerdas. Orang yang nak belajar, anak-anak kita nak pergi ke asrama kan, minggu depan dah sambung balik sekolah. Yang pertama, menuntut ilmu itu mesti cergas. Menurut Sayyidina Ali kan, dalam kitab ini, orang yang menuntut ilmu itu mesti cergas. Zakain. Tak boleh anak kita pergi sekolah dalam keadaan yang lemah kan, dalam keadaan yang fizikalnya agak tidak sesuai untuk pergi ke sekolah. Sebab itu muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam memastikan anak-anak kita pergi ke sekolah, balik ke asrama, balik pergi ke tuition dan sebagainya, memastikan kondisi keadaan mereka adalah keadaan yang cergas. Cergas, cerdas. Itu zakain. Syarat menuntut ilmu mesti zakain. Sebab ulama kata apa? Allah dalam satu pepatah tu, saya lupa, yang jasmani itu datang daripada akal yang sihat. Akal yang sihat, tubuh badan yang sihat datang daripada akal yang sihat. Akal yang sihat datang daripada tubuh badan yang sihat. Itu ayat dia. Bahasa Arab tu saya lupa, minta maaf. Jadi akal yang sihat itu, muslimin dan muslimat, datang daripada tubuh badan kita yang sihat kan. Kita selalu bersenam, kita selalu berkeluarkan peluh dan sebagainya. Dan saya ingat al-aqlus salim fi jismi salim. Itu pepatah Arab kan. Al-aqlus salim, akal yang salim. Salim tu yang sihat, yang sempurna, yang cergas. Al-aqlus salim fil jismi salim. Itu ayat dia. Akal yang sihat datang daripada tubuh badan yang sihat. Al-aqlus salim fil jismi salim. Kan? Dikata apa? Akal yang sihat datang daripada tubuh badan yang sihat. Sebab itu orang yang sakit kan, yang terlantar, yang tidak sihat, yang tidak sesuai menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuntut ilmu itu, hukum dia wajib, tapi dalam keadaan yang tertentu diruksahkan, diharuskan, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, zakain. Yang kedua, wahirusin. Sod tanwin baris bawah. Hirsin ni apa? Wahirusin kena hirsin, harasa semangat. Orang yang nak pergi menuntut ilmu ini, muslimin dan muslimat, ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian,
anak-anak kita ni perlu diberikan semangat motivasi yang kuat untuk mencari ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Orang yang nak pergi tuntut ilmu ini kena diberikan semangat, kena diberikan motivasi. Contoh, kita nak pergi ke surau, nak pergi ke masjid nanti kan, solat subuh kan, bangun pukul 5, 5:30 kan, tu waktu paling syok nak tidur kan. Saya pun tidur lagi tadi 5:30 kan. Dah 5:45 kelam kabut, mandi pergi ke sini dan sebagainya kan. Kita semangat. Jadi kalau suami nak pergi ke tempat kerja, jadi kalau suami nak pergi, anak-anak nak pergi ke sekolah, ibu dan ayah ni kena memberi motivasi. Kena memberi motivasi, kena beri semangat. Nak belajar rajin-rajin nanti belajar jadi orang yang berguna kepada agama, bangsa dan negara kan. Suami nak pergi kerja, nak pergi ke kuliah agama, si isteri siapkanlah pakaian suami kan. Kalau dua-dua nak pergi, semangat, beri semangat kan. Kita nak pergi masjid ni, solat sunat 2 rakaat, beri semangat kan. Suami kita nak pergi kerja, berikan semangat, bang, elok-elok bawa kereta kan. Kerja elok-elok kan. Anak kita nak pergi ke sekolah, belajar rajin-rajin, jangan lawan cakap cikgu. Itu yang selalu saya ingat kan, pesan mak ayah kan. Pergi sekolah, belajar rajin-rajin, jangan tuan ajar dengan cikgu, jangan lawan cikgu. Itu selalu anak-anak kita Itu yang kedua. Wahirsun apa dia? Semangat, motivasi. Yang ketiga, wa istibarun. Istibarun itu sabar. Orang yang menuntut ilmu, tuan-tuan yang dirahmati Allah, para ibu bapa yang dihormati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, istibarun, kena sabar. Kena sabar. Kita ni pergi ke masjid ni kadang-kadang suka tangguh-tangguh suka lek luar dia tak nak sabar dalam mengerjakan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Menuntut ilmu ini, muslimin dan muslimat, yakinlah bukan suatu perkara yang mudah bukan nak kena duduk 1 jam, sejam setengah, 2 jam kan. Nak pergi sekolah sampai 6 jam, pukul 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2 baru balik. Kita nak mencari rezeki kerja 8 jam satu hari, 9 jam satu hari, pernah Sebab itu muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kena sabar. Fasabrun jamil. Allah kata apa, muslimin dan muslimat? Sabar itu cantik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. As-sabru minal iman. Sabar itu minal iman, daripada sebahagian iman kita. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang ketiga, syarat menuntut ilmu itu mesti sabar. Kena sabar dalam tuntut ilmu. Bukan mudah nak tuntut ilmu, bukan mudah kita nak start motor, nak start kereta untuk pergi ke masjid rumah Allah. Bukan mudah kita nak start kereta, nak start motor, pergi ke sekolah, pergi ke universiti, pergi ke dan sebagainya. Sebab itu benda yang sukar. Oleh itu, belajar muslimin dan muslimat, tuan-tuan, kena sabar. Untuk ilmu kena sabar. Itu yang yang ke berapa? 3. Yang ketiga. Yang ketiga. Yang keempat, wa bulghatin, ba lam ghin tam, bulghatin. Bulghatin ni apa muslimin dan muslimat? Bulghah, biaya, duit ataupun bekal. Kita membawa bekalan yang cukup. Dalam cerita Musang Berjanggut, pernah tengok? Piramli berlakon. Dia nak pergi mencari bakal isteri dia.
dia bawa apa muslimin dan muslimat? Dia bawa bekal yang uncang dan letak kat belakang tu. Orang Melayu kita panggil apa, Imam? Apa? Pundi. Oh, yang letak pundi. Pundi kan? Dia letak kat belakang dia. Itu apa? Bulughah. Biaya ataupun bekalan. Dia bawa bekalan yang cukup. Kalau anak kita nak pergi untuk ilmu kan, contoh ada yuran kena bayar dengan cikgu, ada yuran tuition kena bayar kan, ada buku nak kena beli. Jadi kita, ibu bapa yang dirahmati Allah sekalian, kita berikanlah anak kita buku kan. Kita kita biayalah anak kita untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kita bayar yuran sekolah anak kita contohnya kan. Sebab dalam menuntut ilmu kan, tidak mudah mendapatkan sesuatu itu dengan percuma. Sebab kita kan ada pepatah, apa dia kata dapat sesuatu itu secara percuma memang mudah dan senang untuk dilepaskan. Cuba kita berusaha kan, kita berusaha sungguh-sungguh, kita cari duit, kita cari rezeki, pasti kita susah untuk kita lepaskan kan. Macam itulah ilmu kita muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian kan. Dalam untuk ilmu kena bekalan yang cukup kan, kena bekalan yang cukup. Piramli dia bawa pundi tu kan, bercampurlah lada, bercampur beras, bawang, dia campur, dia mixkan sampai orang kata dia gila kan. Dia ni orang tak sioman. Lalu sampainya beliau dekat rumah, apa nama rumah tu? Rumah bakal isteri dia tu, apa nama tu? Nama isteri Piramli cerita bersama janggut, lakonan Sa'diah kan. Nama dia apa? Puspawangi. Selalu tengok Piramli ni. Puspawangi kan. Tok Imam ni selalu tengok cerita tu Piramli. Puspawangi. Dia kata, ibu nanti dulu, ini bukan orang gila kan. Ini orang bijaksana ini. Ini orang bijaksana. Sebab dia nak cari orang yang zakain wa hirsin wa istibarin, orang yang sabar kan, wa istibarin kan. Untuk ilmu itu dia kena sabar. Lalu Puspawangi kan, dia sabar, dia asingkan satu persatu, dia letak garam dekat sini, lada dekat sini, beras dekat sini dan sebagainya, dia asingkan. Kemudian dia masak waktu malam. Lalu Piramli bertanyakan, di manakah engkau mendapatkan bekalan makanan ini? Anak muda, inilah bekalan daripada pundimu kan, daripada bekalanmu. Wah, lalu besok dia cukur semua kan, dia cukur jambang dia, misai dan sebagainya kan. Lalu terjadilah kisah-kisah dan sebagainya kan. Kemudian dia sebelum pergi rumah dia jumpa Puspawangi. Dia kan naik perahu bertikat sungai tu kan. Lalu dia kata, tok janggut kan, sebab ada janggut sikit kan, ada jambang. Kemudian dia masuk ke hutan untuk pulang ke rumah Puspawangi kan. Lalu masuk hutan, kenapa engkau buka payung? Tengok, untuk ilmu kena sabar, kena banyak bertanya dalam untuk ilmu. Fas'alu ahlal zikra in kuntum la ta'lamun. Allah kata, bertanyalah pada guru kamu dalam kelas anak-anak kita kan, kalau kita tidak mengetahuinya. Lalu dalam hutan dia buka payung. Puspa, kenapa engkau buka payung? Ini kan takut jahan-tahan jatuh Piramli ni suka cerita dia kan, dia banyak kisah kan, sampai ke hari ni tu berlaku kisahnya kan. Kemudian dia pergi merentas sebatang sungai. Kenapa engkau buka slipper? Pakai slipper?
buka slipper, pakai slipper. Takut tak? Kenapa Piramli kamu buka slipper? Kenapa tidak dipakaikan slipper itu saja untuk takut-takut kita terpijak kaca ke apa dan sebagainya. Ya, yang ketiga, dia kata kena sabar dan sebagainya, sehinggalah dia berkahwin, dia ada ilmu dan sebagainya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, nak cerita dekat sini, wa istibarin wa bulghatin, kena sabar, istibarin, dan kena bulghah, kena biaya yang cukup. Kan? Anak kita tanya, ya mak, umi, kan, daddy, mami, mama, papa, kan, adik nak pergi tuition, kan, abang nak pergi belajar dekat rumah cikgu tu, kan, nak pergi tuition, nak pergi belajar. Jadi ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, anak kita ingin menuntut ilmu, kita wajib berkorban untuk ilmunya, untuk dia mencari ilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa anak kita itu wa huwa fi sabilillah hatta yarja. Kan? Ya, kita berdoa anak kita berada di jalan-jalan Allah Subhanahu wa taala hatta yarja, sehingga dia pulang kembali ke rumah. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Yang keempat, yang kelima, wa irsyadin ustazin. Wa irsyad, yang kelima, irsyadin ustazin. Wa irsyadi, petunjuk, Rashidun, Rashid, Abdul Rashid, Muhammad Rashid. Rashidun ni apa? Petunjuk, ataupun menghormati, ataupun mengasihi, ataupun keberkatan daripada siapa? Ustazin, gurunya. Kan? Sebab itu muslimin dan muslimat, orang dulu-dulu kan tak nak soal khidmat guru, tak nak soal kita sekarang ni soal kita menghormati guru dan sebagainya. Pendeknya, katanya, kesimpulannya, hormati guru. Kan? Anak-anak kita ke rumah nanti pesan ke anak kita, hormat guru, jangan lawan cakap guru. Seorang ulama pernah mengatakan, dulu-dulu ada satu pepatah ulama mengatakan, daraba al-muallim barakah. Ini kalau orang silap faham ni, dia pertikaikan, dia isukan. Daraba ni pukul. Bahaya ni ayat ni. Daraba ni pukul. Tapi dalam bahasa tu ilmu ni, daraba al-muallim barakah. Pukulan ataupun marah. Marahlah maksudnya, dia nak bagi orang marah. Daraba ni pukul sebenarnya, tapi bahasa yang baiknya dia marah. Pukulan atau cubitan, cubit ataupun nasihat ataupun marahnya seorang guru itu barakah. Barakah. Kata ulama Syekh Kabir yang besar, daraba al-muallim barakah. Dalam tu ilmu ini, cikgu marah kita, kan, cikgu wetan kita, kan, dan sebagainya lah, kan, itu barakah. Anak-anak yang dirahmati Allah, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa irsyadin ustaz, hormat guru kita supaya keberkatan ilmu kita dapat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hormat guru kita. Dalam satu hadis Nabi kata apa? Man akramal ulama akramani. Barang siapa, barang siapa akrama, memuliakan, karim, kan karim ni karama, memuliakan. Man akramal ulama, barang siapa yang memuliakan, yang menghormati ulama. Ulama ini, ulama itu orang yang berilmu, orang guru kita, ustaz kita, ayah kita, ibu kita, kita menghormati mereka. Akramani, seolah-olah mereka itu telah menghormati siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Siapa yang menghormati guru dia, yang taat perintah guru dia, dia telah menghormati akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan waman, dan barang siapa yang menghina akan guru-guru, barang siapa yang bercakap-cakap belakang tentang guru dia, barang siapa yang wal fitnati ila muallim, yang membuat fitnah kepada guru-guru dia, kan? Nabi kata apa? Seolah-olah dia telah hina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubillah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Itu yang kelima, wa isyadin ustazin. Kita berkhidmat, kita taat, kita hormati barakah petunjuk daripada guru-guru kita. Dan yang terakhir, hari ini yang terakhir adalah tuliz zaman. Tuliz zaman. Anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menuntut ilmu tak boleh masa yang sekejap. Tuliz zaman. Sekurang-kurangnya orang dulu-dulu anak murid Imam Malik, kan, belajar dengan Imam Malik 20 tahun. 20 tahun. 2 tahun 18 tahun pertama hanya belajar adab sahaja. Dulu saya ada perasan dekat sini, dekat skrin TV ni kan, ada satu ayat tu kan, hadis tu kan, ada satu pepatah tu. Dulu ada kat sini, saya ingat lagi, saya pernah baca kan, 18 tahun pertama hanya belajar adab sahaja, akhlak yang sahaja. Sebab aku tak dapat adab ataupun akhlak yang baik selain daripada Imam Malik. 2 tahun yang terakhir dia belajar, barulah belajar ilmu. Sebab bila mana diri kita sudah beradab, ada akhlak yang baik, barulah ilmu mudah masuk. Fa'akbarani, dikatakan kepada Imam Syafi'i, fa'akbarani fa inna nurun fa inna ilmun nur, kerana ilmu itu cahaya. Wa nurullah, dan ilmu itu nur, cahaya pada Allah. La yutta lil 'asi, tidak akan masuk kepada orang-orang yang berbuat maksiat. Jadi dalam hal ini muslimin dan muslimat, kita belajar ni tak boleh 1 hari 2 hari, muslimin dan muslimat. Ya, anak kita belajar dekat asrama, dekat sekolah, kita pergi untuk ilmu, tak boleh hari ni kan, kita semangat zakain wa irsan wa bulughatin wa istibarin wa irsyadin ustazin tuliz zamanin. Tak boleh hari ni saja, kena istiqamah. Perkara yang susah nak buat tetapi disukai oleh Nabi SAW itu adalah istiqamah. Ya, kita istiqamah, tetapkan diri kita untuk berterusan melakukan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini 6 tadi, ya. Apa pertama tadi? Zakain. Semua zakain. Wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa irsyadin ustazin tuliz zaman. InsyaAllah muslimin dan muslimat, inilah 6 adab, 6 syarat orang yang ingin menuntut ilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, ya, nanti kita amalkan, ya, kita amalkan ilmu ini insya-Allah supaya kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, sebagai satu penutup pada sesi kuliah kita pada hari yang penuh barakah ini, kalau kita nanti balik kan, kita bukalah satu lagu qasidah contohnya kan, satu syair, bait-bait syair Arab, ya, yang memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Man ana, siapa aku? Dimuliakan guru dia sampai dia hormati guru dia. Man ana, siapa diri aku, siapa diri aku. Man ana, man ana laulakum, siapa aku
tanpa diri kamu. Guru dia. Man ana, man ana, man ana laulakum, kaifama hubbukum, kaifama ahwakum. Bagaimana aku nak cinta engkau wahai guruku, dan bagaimana aku ingin mendapat tempat di sisi kamu wahai guruku. Allahu Akbar. Betapa mulianya guru-guru kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Engkaulah murabbi. Murabbi itu guru kita. Murabbi itu muallim kita. Cahaya ilahi yang membawa ilmu-ilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah, yang berpegang kepada Al-Quran wa sunnah. Taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitab Allah, yang membawa Al-Quran, yang berpegang kepada kitab Allah Al-Quran wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang berpegang teguh pada sunnah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engkaulah murabbi, cahaya ilahi, wahai Allahu Rabbi, jagalah guru kami. Allahu Akbar. Berdoa kita Allah, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal mu'allimina wal mu'allimat. Dan kau rahmatilah ya Allah, selain kau rahmati ibu dan bapaku, kaum muslimin dan muslimah di sisiku, dan mu'allimin wal mu'allimat, guru lakiku, guru perempuanku, engkau rahmatilah mereka ya Allah. Ya, muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah setakat itu saja kuliah kita pada hari ini fil kitab manhaj hidup orang beriman dalam bab ilmu, bab yang kedua yang membicarakan soal ilmu, yang membicarakan soal adab menuntut ilmu. Sebanyak banyak lagi tu. Hari ini kita buat mukadimah. Sebab bab ilmu ni bab yang sangat penting untuk kita fahami, bab yang sangat untuk kita taati, supaya kita dapat keberkatan fid dunya wal akhirah. Hidup kita untuk belajar, sahalallahu ila tariqu ila jannah. Allah akan mempermudahkan siapa yang belajar ilmu Allah, kitab lain belajar ilmu apa-apa saja, Allah akan mempermudahkan jalannya ila tariqu ila jannah, untuk dia pergi ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.